Sekarang kita berada pada siri kelima, iaitu menyemak tugasan yang telah dihantar oleh murid kita. Okey, bagaimana kita nak menyemak adakah murid itu telah hantar ataupun tidak? Okey, kita buka satu kelas. Okey, pergi kepada Creators. Okey. Di sini akan terpapar markah murid yang telah menghantar tugasan tadi. Okey, sebelum tu untuk cikgu memaparkan semua tugasan yang telah dibuat oleh murid, cikgu perlu pergi kepada setting. Ambil grading. Okey. Pada grading kita ambil total points. Okey. Kita aktifkan butang show overall grade to student. Okey. Kemudian kita save. Cikgu pergi pada graders. Okey, di tepi nama murid ini keluar kesemua markah yang murid telah jawab. Kalau cikgu bagi 4 tugasan, semua markah 4 tugasan tu terkeluar pada tepi nama murid. Okey, yang saya ni sebab murid tak jawab lagi, jadi kosonglah markah dia. Contoh, saya ambil satu kelas yang murid yang ada tugasan. Okey, kita pergi graders. Okay, dia akan keluar tepi ni. Overall grade ni, okay, macam contoh ni 71%. Nah, kalau yang tak jawab ni, kosong lah. Okay. Okay. Bagaimana cikgu nak tahu murid cikgu dah jawab tugasan tersebut atau belum? Okay. Cikgu klik pada tugasan yang cikgu bagi. Contoh, saya klik satu assignment setelah saya bagi, dia akan keluar di sini. Okey, contoh kelas saya ni. Okey, assign, maksudnya assign ni berapa orang murid yang telah terima tugasan cikgu tadi. Okey, saya punya ni 9. Maksudnya baru 9 orang yang murid buka tugasan yang saya beri. Okey, turn in ada 2. Maksud turn in ni murid yang telah hantar, yang telah selesai tugasan yang telah kita bagi. Okay, jadi kelas saya ni hanya 2 orang baru menjawab soalan saya. Okey, itu saja. Okey, itu saja untuk siri kali ini.